Banyak musang ini uncle hari ni pilih musang banyak. Itu dia yang tak nak gambar saya tak nak ke. Why be nice? Why be nice kat aku? Saya Ochi fake kimchi ya. Eh tapi Ochi tu ni buk oh eh. Kasih cakap.
Beton. Beton. Is it good? Yeah. Very good. Very good. White, yo, yellow. Woo! Hey, we have a duri hitam. Black pun. Very sweet. Good meal.